quwwata illa billahil aliyyil azim rabbi ishrh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli allahumma alimni ma jahiltu wa zakkirni ma nusitu amma ba' a. yang dikasihi tuan-tuan imam tuan-tuan bilal tuan-tuan siap Pengusi surau ahli jawatan kuasa surau Para asatizah, para alim ulama, tuan-tuan guru OBT Hadirin muslimin yang kasih Allah sekalian Alhamdulillah syukur kita kepada Allah SWT Di tengah hari yang begitu ha, baik ini Cuacanya pun baik ha, Tak terlalu panas, nampak redup Tapi ha, belum hujan lagi uh, ha, Allah SWT mengizinkan ha, Kita sama-sama untuk Hadir ke surau ini Untuk mengerjakan salat Jumaat Secara berjemaah Dan insyaAllah sebelum Jumaat ni Sedikit tazkirah daripada saya Untuk kita kongsikan bersama Sebagai ingatan bersama Jadi saya menggunakan sebuah kitab Untuk tazkirah ini Yang saya sambung daripada minggu ke minggu Apabila Ha, adanya ha, giliran tugasan saya di sini ha, iaitu kita mau izatul mukminin ha, bimbingan mencapai darjat mukmin karya daripada al imam al ghazali ha, dan tajuk yang dibincangkan pada mula ha, ha, ialah berkaitan dengan keutamaan jumaat dan adab-adabnya jadi kita membicarakan tajuk tentang ha, keutamaan jumaat dan adab-adab apabila kita datang solat eh, Jumaat eh, pada hari Jumaat ini eh, di sini pada saya ni ya eh, kita berhenti pada eh, muka surat 76 ya eh, eh, iaitu tajuk eh, yang di atas nah eh. kata al-Imam Al-Ghazali eh, ni berkaitan dengan lah isu-isu berkaitan dengan Jumaat, lah, Jumaat ada adab kata Imam Al-Ghazali disunatkan duduk di saf barisan yang pertama eh, Ini saya sambung eh, daripada yang yang lalu disunatkan duduk di saf barisan yang pertama sebab banyak keutamaannya terutama yang dekat kepada khatib untuk mendengar khutbahnya dengan jelas. Ha. yang pertama kata Imam Al-Ghazali sunat duduk ha dekat saf ha pertama barisan depan. Ha jadi tuan-tuan kalau datang tu sebaik baiknya kita terus parking dekat depan Ha dan kita ada urus setia-urus setia surau yang menjaga susunan saf jadi sebaiknya memang kita ambil yang afdal Duduk dekat suh yang yang pertama ha, Ada hadis lain yang Nabi sebutkan ha, Kalaulah kamu tahu kelebihan ha, berada di suh pertama nescaya kamu akan undi ha, Buat undian supaya kamu dipilih Untuk duduk dalam suh yang pertama Itu kelebihan berada dalam suh pertama Itu dalam salat-salat waktu yang biasa ha, Tambahan lagi pula Kalau hari-hari Jumaat ha, Jadi seboleh mungkin kita ha, duduk dalam saf yang pertama ha, Itu perlu kita kita kejar lah ha, Tetapi janganlah kita buat perangai orang Orang luar pula ha. Kita kalau orang Malaysia ni kita jadi beradab Uh, ha, orang, orang sila silakan, silakan sila tuan sila sila ha, semua orang duduk depan depan kita duduk belakang tak apa kan tu perangai orang Melayu kan orang kita tapi kau tengok perangai orang luar jenis negara tan tin ni dia jenis tak reti bahasa pula dah masuk sempit pun macam celah juga tengah tu kan ha, janganlah sampai mah macam tu ha, dan jangan sampai lah pula kita rasa kita selesa duduk di di belakang ha. biar kita duduk kat sebelah depan ha, dalam keadaan yang yang terbaik ya ha, okey kemudian ha, kata Imam Al-Ghazali terutama yang dekat kepada khatib untuk mendengarkan khutbahnya dengan jelas ha, bila dah duduk dalam saf yang pertama tu kata Imam Al-Ghazali dia ada juga keutamaan yang berada pada sah uh, utama kita boleh duduk sah utama ujung belah kanan uh, ujung belah kiri kan ujung sekali senang uh, nak lena nak tidur nak baring kan uh, nak main buka handphone ke relax santai kan duduk kat dinding jauh-jauh boleh juga uh, dapatlah pahala sah uh, yang pertama tu tapi kata Imam Al-Ghazali uh, yang terbaiknya adalah kita dekat kepada uh, khatib uh, dekat kepada khatib maksudnya dekat dengan Inilah mimbar khutbah ni. Ini yang terbaik. Berada pada depan mimbar khutbah ataupun yang di sekeliling. Ha, itu yang terbaik. Maksudnya hari Jumaat kalau kita datang pergi cari soh utama jangan ambil soh kat ujung. Ha, cari yang dekat-dekat dengan ha, dengan mimbar khutbah. Ha, itu yang yang terbaik kata Imam Ghazali. Supaya jelas ha, kita mendengar ha, khutbah apabila khatib ber, berkhutbah. Ha, kan Kemudian kata Imam Ghazali makruh. Makruh melakukan sembahyang di pasar ataupun di lantai yang ada di di luar masjid. Ha, ini tempat kita tak adalah. Ini sebelah-sebelah negara Arab ni biasanya. Hukumnya makruh melakukan sembahyang di pasar ataupun di lantai yang ada di luar masjid. Kalau negara-negara ha, Arab tu biasa dia punya masjid di kawasan tu dia bersambung dengan kedai-kedai tepi-tepi tu. Ha, jadi orang berniaga tepi tu semua rapat sampai ke Sampai ke kita tak sini Kita jenis orang Melayu ni beradab sopan Kita ada pagar Kalau nak meniaga pun tak boleh masuk ke dalam Keluar apa-apa nak bisnes pun kena minta Kebenaran surau ha, Kena ada surat semua bagus awang ha, kita itu. Tapi berbeza dengan negara sebelah Sebelah Arab sana Dia orang ikut je dia tabur je apa dia nak buka Semua dekat rapat Kadang, -kadang tepi pasar tu sekali ha, Dinding tu pun boleh berlaku begitu Maka kata Imam Wazali makroh melakukan sembahyang di pasar. Maksudnya kalau kita berada pada tempat yang sedemikian, ha, kalau kita nak solat, ha, maka makroh kita duduk ha, yang tepi-tepi itu makroh. Contoh paling mudah kita tengok kalau dekat Masjid Al-Haram Mekah. kan Masjid Al-Haram kan dia dengan kedai-kedai itu, orang semayang kadang tepi-tepi kedai itu kan. Yalah itu dia buka luas kan. Ha, tapi maksudnya kalau dah kita sampai ke peringkat masuk kedai depan-depan kedai walaupun ramai orang semayang di situ, tapi hukum dia mah makruh ha, seboleh mungkin kita rapat rapat ke ke depan ha, itu kata Imam Al-Ghazali ya. Okey. Kemudian katanya lagi Seseorang itu hendaklah menghentikan perbicaraan Sewaktu khatib sedang Sewaktu khatib telah keluar ha, dia kata. Ha, jadi apa adab kita lagi ha, Kita masuk ha, dalam ha, dalam surau, dalam masjid Bolehlah kita nak bercakap, buat-buat hal kita Tetapi, apabila uh, khatib keluar je uh, Dia kata, dia kata, inna allah wa malai Bila dia sebut kan Inna allah wa malai, yusalluna ala nabi Bila dia cakap je gitu Kalau kita sembang dengan kawan ke Tengah tengah ada hal urusan apa-apa ke uh, Tengah telefon ke apa, kita berhenti kan semua uh, Maksudnya, khatib nak mula berkhutbah Pastikan semua kita tutup ha, Handphone kita silent mode ke Ataupun kita terus tutup dia tu Shut down terus ha, Dan kita berikan fokus ha, Kepada apa khutbah yang akan disampaikan Jangan bercakap ha, Jangan ya Jangan bercakap dia tu. ha, okay. Jadi hendaklah ia menjawab azan Dan selanjutnya terus mendengar khutbah ha, Jadi selanjutnya Hendaklah dia menjawab azan Bila tutup tu berlakulah azan ha, Dilawangkan azan ha azan yang masuk waktu zuhur. Kalau macam kita mazhab Syafi'i, ha, kita mazhab Syafi'i lah sini yang kita amalkan. Azan yang pertama tu dah masuk waktu ha, kan? Ha sini macam ni contohnya masuk zuhur Jumaat 124. 124 tu tu azan pertama kita kan. Kita kat Malaysia tu kan. 124 saya. saya. Apa zuhur? 127. Ha 127. So 127 tu tu azan pertama kita kan? Ha, kita kat Malaysia ni yang kita pegang lah. Satu azan pertama. Jadi selepas azan tu, ha, maka bermula daripada situ, maka dah maksudnya azan tu dah tutup dah handphone semua tak payah dah. Orang semayat sunat, ha, Qabliyah, ha, Jumaat, kemudian ha, nak khutbah tu berhenti. Ha, itu kalau suasana kita di sini, ha, dia berbeza dengan ha, sesetengah sebahagian sebagai mazhab. Kalau tuan-tuan duduk ni sebelah Saudi sana dia beza. Dia azan yang pertama tu sebelum masuk waktu lebih kurang dalam setengah jam. sebab dia ada sejarah dia azan ni. Azan Jumaat ni. dia azan Jumaat itu pada zaman sahabat dulu dibuat azan yang yang pertama tu. Azan yang pertama tu dibuat untuk panggil orang untuk panggil orang. Jadi dia punya spirit azan dua kali tu sebenarnya azan itu yang pertama tu adalah untuk memanggil orang datang. Zaman sahabat dulu dia tengok dia berlaku dia dua-dua ada dia ada flow lah. Zaman a uh, Abu Bakar zaman Umar ada isu, zaman Usman uh, ada isu, zaman Ali ada isu. Isu waktu azan itu ha, dan ada yang sahabat yang kata azan pertama tu jangan bukan azan dekat dekat masjid dekat surau azan pertama tu pergi ke pasar pergi ke pasar macam kita lah sini orang kat sini sebab sebenarnya nak panggil orang semayang zaman tu mikrofon tak ada lagi ha, zaman tu tak ada mikrofon jadi panggil Bilal Bilal bukan azan dekat masjid Bilal pergi ke pasar sini pasar di mana eh Komeru pergilah kedai-kedai sana kan kawasan pasar Orang jual-jual ikan Tapi jalan tempat apa -apa banyak Kat situ dia azan ha, Jadi azan tu Lebih kurang dalam Sejam sebelum ha, Sebelum uh, Waktu zuhur Dia punya function dia Nak suruh orang Ingat ke orang Sejak hari ni hari Jumaat Siap sedia Jadi bila azan tu Supaya orang pun uh, Boleh bersiap sedia Balik semua Datang Datang ke ke, uh, ke masjid lah, ke surau untuk bersedia untuk solat Jumaat. Itu spirit ha, azan yang yang pertama dia. Ha, kemudian berlalu ha, zaman Tengok dah okey sikit Dia hentikan waktu azan Dia ubah sana Ini daripada masa Adalah ha, cerita Di sebalik azan yang, yang pertama itu Kalau kita tengok sejarah Sejarah dia lah ha, Tapi dari sudut ulama' kita Mazhab syafi'i yang kita pegang ni Azan pertama tu itulah ha, Bila dia azan tu Azan tu maksudnya Azan masuk waktu ha, So kalau kita Bahas mazhab lain Azan pertama tu bukan azan masuk waktu Tapi dia azan untuk panggil orang Orang solat dan sebelum ha, sebelum ha, masuk masuk waktu Dalam setengah jam sejam gitu ah ha. ha, so bagi kita kat sini maksudnya azan pertama tu maksudnya betul azan ha, azan waktu solat ya eh, azan jumaat eh okey kata rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu an an ibn shihab akhbarani sa'id ibn al musayyab anna abuhurairah akhbarahu anna rasulullah sallallahu alaihi Hi wasallam qala: "Idza qulta li sahibika ansid yaumal jumaah wal imamu yakhutubu faqat laghaw." Ha ini pun hadis ni kita biasa dengar. Ha, hadis ya ha, barang siapa yang berkata kepada kawannya diamlah sedang saat itu imam sedang berkhutbah maka ia telah berbuat kelalaian dan barang siapa yang berbuat kelalaian maka tiada ertinya jumaat itu ba baginya ini memang hadis-hadis hadis ini disebutkan dalam kitab ini disebutkan riwayatkan oleh Bukhari Bukhari dan juga Muslim maksudnya hadis yang, yang kuat yang mutafakun alaih yang hadis sifat sifatnya adalah sah sahih berdasarkan kitab inilah yang dinukilkan ha, iza qulta li apabila bercakap je seseorang daripada kita ni kita bercakap dengan Huh, jiran kita, orang sebelah kita, jemaah depan kita, kanan kita, kiri kita, yang mana apa yang kita cakapkan itu hanyalah insight. Insight ni maksudnya kita suruh diam, diam, Sh, diam. Ha, itu maksud di insight, diam, insight. Ha, itu maksud insight. Kemudian yaum Jumaah wal imamu yaktub. Sedangkan imam sedang berkhutbah. Ha, ini, ini isunya imam sedang ber berkhutbah. Imam sedang berkhutbah kita duduk tengok ada orang bising kita kata Sish. ha, kita kita bukan bercakap kita kata gitu aja kan kita mengeluarkan bunyi insert ha, diam ha, kita katakan diam ataupun kita bagi isyarat mengeluarkan bunyi memberi maksud diam ha, sedangkan oh khatib sedang berkhutbah faqad larau ha, kata nabi semuanya dah ha, larau tak ada dah jumaat tu bagi dia tak ada nilai walaupun hanya dia berkata diam Ha, kan ha jangan eh? jangan kita mengeluarkan bunyi ketika khatib sedang berkhutbah dengan berdasarkan nas hadis di atas maka untuk mendiamkan orang yang bercakap-cakap semasa khatib sedang berkhutbah hendaklah dilakukan dengan isyarat tangan atau dengan melemparkan kerikel kepada orang itu dan bukan dengan ucapan mulut ha tengok isu ni jangan jangan ada bunyi ha dia tak nak ada bunyi ha supaya diam fokus ha, hanya apa boleh kita buat isyarat je buat isyarat je tanpa ada tanpa ada bunyi ha, jangan ada bunyi satu ha, kata pengarang ha, kata Imam Zadi yang kedua kata Imam Zadi kalau dia jenis tak faham boleh lempar dengan kerikil ha, kalau tuan-tuan ada handphone ambil handphone campakkan handphone tak kerti bahasa pula kan so diam tak kerti diam handphone ke tasbih ke ambil cabut kepiah campak ke kan Ha macam dia sebut ke kerikil sebab kalau kita tengok zaman dulu zaman tabiin zaman ulama dulu di orang ni tak ada kapek-kapek ni ha jadi semayang ha, tu mungkin atas tanah atas batu-batu atas pasir Jadi ambil kerikil tu campak ha campak suruh suruh diam kan ha dengan ha, dengan tanda suruh buat ha, tanda tanda diam ha, kan dia balas balik dia pula campak kat kita orang ni campak orang ni campak jadi main pula orang kan ha janganlah gitu kan ha, jadi maksudnya kita faham itu ada arahan untuk supaya kita di diam eh. Okey, bukan dengan ucapan mulut ah, ha. bukan dengan bunyi. Seterusnya kata Imam Ghazali apabila sembahyang telah selesai ditunaikan maka bolehlah kita melakukan apa-apa yang biasa kita kerjakan sambil mengingati keagungan Allah Azza wa Jal serta memikirkan kebesaran nikmatnya ha, jadi berhentinya apabila dia azan tu berhenti-berhenti terus cakap sampai ah ha, sampai sampai habis khutbah, sampai imam naik, ha, sampai habis solat, bila dah habis ya ha, solat ha, barulah kita melakukan apa-apa biasa kita kerjakan sambil mengingati keagungan Allah ha, azza wajalla serta memikirkan ke, kebesaran Biasalah bila kita habis salam, ha, dah salam kita pun berzikir, ha, kita berzikir, ha, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, berdoa Ha, dengan apa-apa bentuk yang biasa kita kita amalkan dia tak wajib maksudnya zikir ni sama-sama semua kan apa ha, kena duduk sekali tak ha, zikir ni sendiri, sendiri pun boleh tak ada masalah bersyukur kepadanya kerana telah menggunakan taufik dan hidayah ha, kepada kita di samping itu hendaklah sentiasa takut kepadanya atas kelalaian-kelalaian yang yang kita lakukan ha, dia dia minta kata Imam Ghazali bila kita dah habis salat tu apa yang perlu kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala pertama berzikir kedua katanya memikirkan kebesaran nikmat-nikmat Allah kemudian kita bersyukur kepada Allah dengannya kerana telah menggunakan taufik dan hidayah ke kepada kita bersyukur kita datang Jumaat dapat tengok orang lain tak sempat Jumaat tak pergi semayang pun ada kita dah dah sampai dah solat dah kan? habis solat jadi ber, bersyukur ha. kemudian kata Imam Ghazali seterusnya hendaklah sentiasa takut kepada Allah atas kelayalan yang yang kita lakukan ha. jadi dalam solat kita ni pasti ya ha, kita ada kekurangan ha. orang dengar khutbah kita ngantuk tidur kan ha, tak dengar apa-apa. kita duduk je ha, mula ha, imam baca alhamdulillah kita pun ngantuk kan dengar-dengar waktu bilal khamat ya Allah itu pun orang sebelah ketuk so bangun to to bangun habis dah khutbah habis dah khutbah ni terus sembahyang jadi kita ni manusia ni sifat dia lemah eh lemah banyak kelalaian ngantuklah letihlah kan kerja baru rehat macam-macam ada kelemahan kita ha jadi kata Imam Al-Ghazali maka selepas solat itu kita hendaklah sentiasa takut kepada Allah atas kelalaian kelalaian yang kita lakukan ha, Sama ada dari sudut ha, otak kita berfikir ke Amalan kita, kesempurnaan salat kita kan Pastinya ada ke kelemahan ha. okay. Kemudian kata Imam Ghazali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila sudah mengerjakan sembahyang sembahyang Jumaat. Ha ni kita nak tengok bagaimana nabi pula amalan dia bagaimana. Ha bila dia telah salat salat Jumaat dia kata. Baginda bersembahyang dua rakaat di di rumahnya. Ha kan ah ha, macam ha, kalau kita tengok masjid nabawi tu masjid nabi tu dengan rumah nabi tu sebelah aja ha, ah dia tak jauh dia dekat aja dia masjid nabawi ni dia banyak kali renovation pembesaran pembesaran besar, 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 besar. mudah kita nak tengok kalau tuan-tuan ni -tuan dah pergi madinah dekat raudhah tu kan ah ha, dekat raudhah dia kata baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah tak jauh dekat aja ha, ah kawasan raudhah tu ah ha, dia tak ada besar sangat lebih kurang berapa kaki ya, eh, saya rasa Dinding sini ha, Lebih kurang sampai dinding sana je lah. Maksudnya sana rumah Nabi Di sebelah sini, depan nak sana lah. Kalau sana kita katakan dinding tu rumah Nabi Maka mimbar Nabi aa, Dinding sebelah sini, dinding cermin dah ha, so, Lebih kurang lah Dinding tu ke sana Kawasan rautah panjang, jadi itulah Jadi Nabi <coughs> Semayang kat sini lah tengah Lebih kurang sini, jadi Nabi bila habis Aja salat, Lepas solat Nabi akan keluar Nabi solat ha? Solat sunat dua rakaat dekat dekat rumah dia ha? Nabi balik balik ke rumah Sebab rumah Nabi itu sebelah je ha? Dan rumah Nabi bukan macam rumah kita Dulu dinding itu dia sekali Lepas zaman Nabi dia masuk gitu je Macam kita ada pagar ni nak balik rumah dulu, Ambil motor dulu kan ha? Sebab sunah kalau Nabi ni Dia solat sunat Memang Nabi semayang dekat dekat rumah Begitu juga sebelum masuk waktu apa-apa Dia ada bilal Ha, ada orang kanan dia Bilal bin Rabah ni tukang ha, Tukang azan Bilal lepas habis dia azan Nabi dia akan solat sunat Qobliyah pun dekat rumah dia Nabi lepas solat sunat Nabi akan baring ha, Dia mengiring gitu kan ha, Kemudian dah selesai semua Bilal dia akan panggil Nabi Begitu juga selepas solat Kalau solat Jumaat ni pun Nabi balik-balik ke rumah Tapi tuan-tuan jangan buat dia kat sini ha, Lepas solat Jumaat Pakat semua balik Balik rumah tak semayang dah Pergi ngetih lah kedai lah kan Pergi pasar raya tak ada lah balik rumah kan ha. Kalau kita semayang, semayang je lah sini kan ha. So ni nak cerita bagaimana Nabi yang rumah di sebelah tu adab kita Kita sini lah ha. semayang je sini ha. ha. Okay Sementara itu disunatkan kita memperbanyakkan selawat ha, ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, memang ha, pada mula itu kita dah sebut dah kelebihan apa amalan-amalan pada hari Jumaat. Salah satu dia ialah untuk ha, selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paling banyak selawat paling bagus pada hari hari Jumaat. Ha, dan ni disebut juga. Ha, disunatkan kita memperbanyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Bila kita habis solat, ha, solat sunat ba'diahnya, kemudian kita selawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumaat serta malamnya. Ha okey. Dia bila sebut hari Jumaat ni dan Islam ni dia bermula hari Jumaat tu start daripada Maghrib. Ha kita dalam bulan Islam. Kalau bulan orang putih dia start ke 12 tu. 12 tu boleh masuk hari baru kan. Ha kalau kita dah Islam ni dia start waktu Maghrib. Ha bila masuk je Maghrib masuklah hari besoknya. Jadi kalau macam kita pada hari ni hari Jumaat benarnya yang yang ditekankan daripada semalam malam Jumaat kan semalam maghrib tu mula maghrib tu itu bermulanya waktu yang sangat dituntut untuk kita banyak berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai lah petang hari ni sampai masuk sebelum maghrib bila masuk je maghrib begini dah masuk hari hari Sabtu nanti kan so begitu eh kita kena faham tu dikatakan pada hari Jumaat serta malamnya demikian juga memperbanyakkan sedekah pada pada hari itu ha pada hari Jumaat kecuali kalau ada orang yang meminta-minta di saat imam sedang ber, berkhutbah ha dia, ada hukum dekat sini satu pada hari Jumaat ha kita ni memang disunatkan memperbanyakkan bersedekah ha jadi tuan-tuan apa-apalah -tuan, ha, dalam poket tu ha kalau ada lagi boleh boleh masukkan kan keluar masukkan tabung-tabung yang ada tu kan lagi banyak lagi banyak pahala dia. Satu. Hari Jumaat pagi, tengah hari, petang malam yang hari Jumaat satu yang pertama. Tetapi dia ada dia ada satu lagi hukum dekat sini. Kalau hari Jumaat ada jenis orang negara kita ni kurang kot. Tak ada. Ada yang jenis meminta-minta. Kalau kita ni kalau ada pun mungkin uh, ada sesetengah tempat dia minta kebenaran bentang sejadah duduk luar-luar tapi sana itu pun dengan kebenaran satu Kedua mungkin ada juga yang pegang tabung Luar-luar pagar kan ha, Jenis macam tu kan ha, Tapi yang dalam masjid saya rasa dekat negara kita ni tak ada Tapi kalau kita pergi luar, -luar negara Negara Tan, Ton, Gohit, Gostan, Syaitan ha, Negara belah sana kan ha, Sana tu mungkin mungkin kita akan jumpa agak lain Rare sikit lah dengan suasana ni Maka kalau ada di suasana begitu Maksudnya bentuk kita nak sedekah tu Maka yang tu yang dikatakan Kalau melainkan dikatakan kecuali kalau ada orang yang meminta-minta di saat imam sedang berkhutbah imam imam dah mula khutbah dah dia duk minta eh yang tu yang tu kita jangan layan ada duit pun tak payah bagilah ha ada duit pun tak payah bagi imam masjid kita jangan jangan layan kalau khatib dah sampai berkhutbah pun dia duk pegang tabung minta dengan orang ah itu jangan layan eh sebab bila khatib mula berkhutbah semua berhenti semua benda-benda kena berhenti benda -benda benda. fokus kepada khutbah yang yang nak disampaikan adab tu kita kena jaga. Ha tengok dia kalau dia orang bawa tabung ke kan, kalau orang nak minta sedekah ke, minta bantuan ke kan, kena kena pastikan. Kalau kita sebagai AJK kita kena pastikan. Once bila khatib mula je ha berkhutbah kan, tutup so tutup semua. Kadang-kadang ada minta kebenaran kan. Bila khatib mula je suruh so tutup semua. Apa-apa bentuk sedekah semua suruh so berhenti. Ha jangan bagi. Mungkin ada yang minta kebenaran kan kita benarkan kan. Ha, tapi once bila khatib naik je Alhamdulillah dia kata kan ha, Tutup, semua suruh tutup bagi arahan Kadang-kadang yang minta ni dia tak tahu Dia tak kata hukum kan, ha, Kita sebagai AJK ha, Bahagian pengurusan OBT kita di sini Tengok ada tu sop, tutup Semua suruh berhenti ha, Jangan bagi orang Kalau boleh yang kat luar, luar pun ada pun Kalau kita ada kuasa boleh bagi arahan Suruh so, berhenti ha, Jangan jangan ada benda tu ha, Sebab ada ha, disebutkan ha, oleh ha, para ulama' so, sedemikian Ha Hmm. Okey. Kemudian pengarang ha ah, al Imam Ghazali dibawakan eh ah, riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud eh ah, daripada Abdullah bin Mas'ud berkata apabila ada orang yang meminta-minta di masjid maka sebaiknya jangan diberi. Yang dimaksudkan ialah orang-orang yang suka meminta-minta di masjid dengan cara melangkahi orang lain. Tadi satu bentuk tadi, satu bentuk tadi kita kaitkan dengan waktu khatib sedang Berkhutbah tu kena berhenti itu satu bentuk kemudian dia bawakan ah, riwayat yang kedua pula kata Abdullah bin Mas'ud dia kata apabila ada orang yang meminta-minta di masjid maka sebaiknya jangan diberi yang dimaksudkan ialah orang-orang yang suka meminta-minta di masjid dengan cara melangkahi orang ramai kecuali kalau ia meminta-minta dengan cara berdiri atau duduk di tempatnya tanpa mengganggu orang ramai tadi kita bincang bila dah khutbah Memang fully berhenti Ini jenis sebelum khutbah lagi Tapi jenis ha, meminta-minta Negara kita saya rasa tak ada kot Malaysia ni Keluar negara jenis dia masuk dalam ni Duk bawa tabung, duk tadah Langkah sana, langkah sini, langkah Khotib belum khutbah lagi ha, kan? Dah masuk sana minta sini Minta sini kan Duk minta orang itu, minta orang tu. Dia melangkahi orang Ha, melangkahi orang minta minta ini maka itu juga ha, yang dikatakan Uh, dia mengganggu orang, orang ramai dia kata. Maka yang dimaksudkan ialah orang-orang yang suka meminta-minta di masjid dengan cara melangkahi orang ramai kecuali kalau ia meminta dengan cara berdiri ataupun duduk di tempat uh, tanpa mengganggu orang ramai duduk kat satu sudut. Yang tu tak apa uh, kata. Tapi kalau yang ini melangkah-langkah jangan jangan diberi. Uh. itu kata Abdullah bin Mas'ud. Okey. Kemudian uh, kata pengarang lagi sebahagian uh, uh, salaf Ha, ini ulama-ulama salaf lah. Ulama salaf ni maksudnya ulama yang 300 hijrah yang awal. Satu uh, ulama salaf tu standardnya begitulah kita buat ulama. Ha, uh, ulama salaf 300 hijrah 300 eh, hijrah yang pertama tu disebut sebagai ulama salaf selepas 300 tu kita panggil dia ulama ulama khalaf kedua ada juga ulama yang bermanhaj salaf ha, uh, ulama sekarang ni juga tapi dia berpegang kepada manhaj manhaj salaf. Begitu juga ada. Adalah kepelbagaian ha, dalam memahami erti salaf itu. Sebahagian ha, ulama salaf memakruhkan membeli air di dalam masjid untuk minuman atau untuk disedekahkan kepada orang-orang orang lain. Sehingga tidak terjadi jual beli di masjid. Sebab hal yang sedemikian ini adalah di dimakruhkan. Ha, lagi satu eh. Ha. Uh, dia isu ni termasuk dalam isu jual beli dalam dalam masjid. Uh, sebab itu kalau kita nampak uh, ada setengah uh, masjid setengah surau kadang kadang dia ada jual ada tak ai kan? uh, air infak kan? Uh, air infak. Jadi dia ada beberapa isu tentang jual beli dalam masjid larangan. Uh, Nabi saw berjual beli dalam dalam masjid. Uh, maka disebut sini setengah uh, salaf memakruh dalam masjid kita kena faham masjid ni satu dia ada border. Dia ada border. Maksudnya yang uh, kalau setengah masjid tu kadang dibuat lain Kadang-kadang orang tak tahu masjid ni di mana a uh, batas suci, ya kan? Ha jadi biasanya pihak masjid pihak surau kita akan letakkan batas suci. Ha letakkan batas supaya dia akan nampak oh ini maksudnya lepas pada ni dah dinilai ke dalam masjid, ha, kan? Kadang-kadang orang datang dia tak tahu. Ha, dekat mana batas majlis? Eh pintu ni ke ataupun pagar contoh ni? Adakah pintu cermin ni, ni atau depan situ masih dikatakan dalam lagi? Kan? Aa, yang tu ditentukan oleh siapa kita? Ha, AJK, pihak pengusaha majlis kita yang tentukan. Aa, supaya orang datang, dia hukum dia jelas. Aa, contohnya macam belakang ni. Kita nak katakan selepas cermin ni tu, itu dah luar daripada batas suci. Jadi kalau orang yang uzur apa-apa, dia boleh duduklah dekat luar tu. Kan? supaya dia ada tempat dia. Ha, sebab itu pentingnya kita mengurus ni kita tahu. Benda-benda macam tu kita kena decide. Yang ni takkan lagi betul agama nak decide. Yang ini ha, kita orang dalam ni akan decide. Supaya orang datang dia tahu dia punya level mana dia boleh pergi. Eh. Dia melangkah bagi orang-orang yang yang uzur. Eh. Okay. Nah, ha, alright. Okey, ha, sebagai ulama salaf dia memakruhkan membeli air di dalam masjid. Maksudnya ada jual beli dalam masjid itu ni, ni, ni tak kata sepakat. Ha, sebagai ulama salaf dia kata dia memakruhkan. Ha, kerana ada ha, larangan jual beli dalam, dalam masjid. Ada juga sebagai ulama salaf yang berkata bahawa perkara itu tidak menjadi masalah kalau wangnya diberikan di luar masjid jual beli dalam masjid tapi duit tu dekat lorong dia cik bahas panjang lah tentang jual beli dalam masjid tambah zaman kita sekarang ni tuan-tuan duduk sambil buka Shopee dalam masjid kan ya? masa jumaat lah boring pula tazkirah sempena jumaat ni buka Shopee beli barang tu. ah shopping jual beli dalam masjid ha, tu ada perbahasan tu jangan main duduk hukum ah ha? maksudnya kita dalam masjid kita buat jual beli ada ha, panjang perbahasan tentang ha, kita duduk maksudnya masjid yang nama tempat solat dia ada hukum khusus yang perlu kita jaga kita pula sebab dia ada kesucian dia se sendiri ha? berkaitan segala yang berkaitan dengan masjid ni dia ada hukum dia ada dalil-dalil dia yang perlu kita fahami dengan dengan baik ya okey saya rasa kita berhenti kat situ dulu ha? insyaallah ha? nanti saya sambung lagi pada surau haji maksum pada sesi-sesi uh, -sesi jumaat Jumat yang yang akan datang dengan ni menarik sebenarnya untuk kita fahami kadang-kadang kita ter, terlepas pandang isu-isu uh, -isu sedemikian eh. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مأسوما ولا تجعل الله ما فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مترولا ولا محروما برحمتك أرحم الراحمين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عزبنا وصلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله إن الله وملائكته يصلون على النبي "يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما" السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد أن لا اله إلا الله أشهد ان لا اله الا الله أشهد ان محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله اكبر الله اكبر. [لا الحمد لله الحمد لله القائل وان خفتم الا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث وربع فان خفتم الا تعدلوا فواحدة او ما ملكت ايمانكم ذلك ادنى الا تعولوا ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba fa ayyuhal muslimun ittaqullah ittaqullah o'sikum wa iyya yabi taqwallah faqad faza al muttaqun Qalallahu ta'ala Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa ولا illa wa antum muslimun Muslimin yang dirahmati Allah sekalian saya ingin berpesan marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya Serta memelihara akidah Agar sentiasa beroleh rahmat dari Allah Subhanahu SWT Khutbah pada hari ini akan membicarakan satu tajuk Iaitu bahana nikah sedikit Bernikah adalah salah satu ibadah yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu SWT dan menjadi salah satu sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bernikah juga dituntut sebagai suatu usaha menyambung silaturahim serta keturunan seseorang di masa hadapan di samping membina keluarga yang bahagia di dunia dan akhirat. Dengan niat dan tujuan yang sangat murni Syariat Islam telah menetapkan setiap pernikahan yang dijalankan wajib memenuhi rukun dan syaratnya agar matlamat utama pernikahan dapat sesuai dengan salah satu maqasid syariah yaitu memelihara nasab dapat diimplementasikan dalam kehidupan sesebuah keluarga oleh itu sebagai umat Islam dan khususnya rakyat di negeri Selangor kita perlu sedar urusan pernikahan yang akan dijalankan perlu mengikut undang-undang dan peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa agama bagi memastikan setiap akad nikah adalah menepati hukum syarak demi kebaikan suami isteri dan ahli keluarga. Hadirin sidang jemaah yang berbahagia. Mutaakhir ini kita sering mendengar semakin ramai umat Islam di Malaysia dan di negeri Selangor khususnya telah melaksanakan majlis akad nikah di luar negara seperti Thailand, Indonesia, India, Pakistan, Bangladesh dan pelbagai negara lagi. Yang mana pernikahan yang dijalankan ada yang mendapat kebenaran dari pihak berkuasa yang telah diamanahkan seperti Jabatan Agama Islam Negeri di Malaysia. Dan sangat mendukacitakan ada pernikahan yang dijalankan tanpa mendapat kebenaran sebelum akad nikah dijalankan. Pelbagai sebab utama telah dikenal pasti menjadi punca berlakunya pernikahan di luar negara. Dan ada pernikahan yang dijalankan tanpa kebenaran atau yang disebut sebagai nikah sendikit. Di antaranya adalah pertama, berpoligami tanpa kebenaran dengan alasan ianya lebih mudah tanpa melalui proses di mahkamah dan tanpa pengetahuan isteri-isteri sedia ada sedangkan berpoligami dianjurkan antaranya dapat membina jaringan keluarga yang lebih luas serta sifat kasih sayang sesama ahli keluarga kedua mendakwa wali nasab sedia ada tidak bersetuju atau enggan Sedangkan perkara ini boleh diselesaikan dengan permohonan wali hakim atau wali raja di mahkamah rendah syariah. Dan ianya lebih mudah dan selamat daripada kesan negatif jangka panjang. Ketiga, pasangan yang telah terlanjur hingga kan ada yang telah mengandung. Oleh sebab itu mereka yang menganggap bernikah di luar negara dapat menutup aib mereka. Sedangkan hakikatnya, setiap perbuatan dosa itu tetap wajib bertaubat dan bersedia bertanggungjawab dengan kelahiran anak yang mungkin menjadi tidak sah taraf. Keempat, pasangan yang bernikah dengan warga asing dengan anggapan ianya mudah kerana tidak perlu mendapatkan kebenaran dari pihak berkuasa bagi negara bagi warga asing tersebut sedangkan proses pendaftaran tanpa kebenaran akan mengambil masa yang lama dan biasanya akan menyebabkan kesukaran mendapatkan visa untuk terus tinggal di negara ini. Dan kelima, rakyat Malaysia yang tinggal di luar negara kerana belajar atau bekerja di luar negara sering menganggap tidak perlu mendapatkan kebenaran daripada pihak berwajib sedangkan pelbagai kemudahan telah ada bagi mendapatkan kebenaran untuk berkahwin. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, Sedarkah kita atau mungkinkah kita tidak tahu terlalu banyak masalah yang akan timbul akibat bernikah di luar negara tanpa kebenaran. Habis fikirkah kita atau bah akan baik buruknya? Bersediakah kita untuk menguruskan semula pendaftaran perkahwinan di negara ini? Bersediakah kita menghadapi pelbagai masalah yang biasanya akan membawa tekanan dalam kehidupan berumah tangga? atau adakah kita tidak peduli langsung dengan apa yang akan terjadi asalkan kehendak kita tercapai sehingga ada yang berani melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala dan undang-undang wahai muslimin berfikirlah dengan minda yang waras serta hati yang jernih serta tawaduk sebelum kita cuba ingin melakukannya Khatib juga ingin menjelaskan di antara bahana nikah luar negara tanpa kebenaran ataupun nikahan secara sedikit adalah pertama proses pendaftaran pernikahan tersebut akan memakan masa yang panjang kerana melibatkan prosiding dan dokumentasi untuk didaftarkan semula kerana melibatkan pengesahan dari mahkamah dan akan bertambah rumit sekiranya dokumen yang dikemukakan tidak mencukupi atau palsu kedua jika tidak didaftarkan maka tiada surat perakuan nikah yang benar akan diperolehi dan kita harus sedar surat perakuan nikah sangat penting dalam kehidupan kita sebagai suami isteri tanpanya kita tidak dapat mendaftarkan kelahiran anak seperti biasa lalu mengakibatkan status pengesah tarafan dan warga negara juga tidak dapat dipastikan. Urusan perubatan, rawatan dan pendidikan anak juga akan bermasalah jika tidak mendapat status warga negara. Ketiga, menghadapi masalah dalam urusan penyambungan visa untuk terus berada dalam negara ini yang akhirnya terpaksa berulang alik ke luar negara yang memerlukan kos kewangan yang tinggi. Keempat, pengurusan harta pusaka juga akan turut terkesan kerana pihak yang berkaitan gagal mengemukakan dokumen pernikahan yang diiktiraf. Kelima, pelbagai tuntutan di mahkamah seperti tuntutan penceraian, pengesah tarafan anak, tuntutan nafkah, tuntutan hadana, tuntutan keadilan berpoligami antara isteri-isteri, tuntutan harta sepencarian dan sebagainya tidak dapat diuruskan juga disebabkan gagalnya mengemukakan surat perakuan nikah yang diiktiraf. Keenam, harus diingat juga bahana yang sangat memeritkan adalah apabila mahkamah mendapati pernikahan yang dijalankan di luar negara adalah tidak sah kerana tidak menepati hukum syarak, maka pernikahan yang berlaku akan difarakkan atau dibubarkan. Kaedah fiqah mengatakan al-aslu fil adda'i tahrim. Asal dalam perkara jima' adalah haram. Ketujuh, tindakan undang-undang di bawah Enakmen Undang-undang Keluarga Islam Negeri Serangoon 2003 boleh dikenakan kerana bernikah tanpa kebenaran dan boleh dikenakan denda RM1000 atau penjara 6 bulan atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Antara kesalahan-kesalahan yang akan dikenakan denda seperti yang disebutkan juga adalah kesalahan seksyen 124 poligami tanpa kebenaran, seksyen 40 akad nikah tanpa kebenaran, seksyen 31 lewat mendaftar pernikahan per, dan seksyen 134 bersubahat melakukan pernikahan. Hadirin sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, menyedari hakikat bahawa perkahwinan luar negara tanpa kebenaran atau pernikahan sedikit umat Islam wajib mengambil pengajaran seperti berikut pertama pernikahan yang hendak dilaksanakan mestilah mengikut hukum syarak dan segala peraturan yang telah ditetapkan oleh pemerintah demi sebuah kehidupan keluarga yang mawaddah warahmah sakinah dan sentiasa mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala kedua Pernikahan yang dilaksanakan dengan tidak mengikut peraturan akan membawa pelbagai masalah dan akan merugikan banyak pihak terutamanya suami isteri kerana tidak mempunyai surat perakuan nikah yang diiktiraf. Dan ketiga undang-undang yang dibuat bukanlah untuk menyusahkan mana-mana pihak bahkan tujuan utama Enakmen Undang-Undang Keluarga Islam Negeri Selangor 2003 dikuat kuasakan bagi menjaga kebajikan isteri dan anak-anak pada masa akan datang. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatil liqawmi yatafakkarun. Dan di antara tanda-tanda yang membuktikan kekuasaannya dan rahmatnya bahawa dia menciptakan untuk kamu. Wahai kaum lelaki. Isteri-isteri dari jenis kamu sendiri. Supaya kamu bersenang hati dan hidup mesra dengannya. Dan dijadikannya di antara kamu suami isteri. Perasaan kasih, sayang dan belas kasihan. Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi keterangan-keterangan yang menimbulkan kesedaran bagi orang-orang yang berfikir. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa naf'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samial al alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم انا نسالك بحرمه هذا اليوم المبارك ان تكشف عنا كربتنا وان تغفر لنا ذنوبنا وان ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين Alhamdulillah Alhamdulillahil alhamdulillah, ja'alana min al-muslimin wa razaqana min at-tayyibat ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi isanin ila yaumiddin amma ba' fa ya ibadallah ittaqullah Ittaqullaha usikum wa iya ya bitaqwallah Faqad fazal muttaqun Hadirin yang dirahmati Allah sekalian Marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Dengan melakukan ketaatan kepadanya Dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi' يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين wa ahlikil kafar wa tawal mubtadi'ata wal musyrikin Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi ayni inayatikar rabbaniyah wa bi hifdhil wiqayatika samadaniyah jalalata malikinal muazzam sultan selangor سلطان شرف الدين إدريس شهر ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز الحج. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لوالي عهد سلنغو تنقو أمير ابن السلطان شرف الدين إدريس الحج في الأمن والصلاة وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أت عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد، وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى <متصفيق> والرشاد. يا الله! Kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan salat fardu lima waktu secara berjemaah. Menunaikan zakat melalui lembaga zakat selangor. Mewakaf harta melalui perbadanan wakaf selangor. Dan menginfakkan harta pada tabun infak jariah umat Islam selangor. Dan kepada anak-anak yatim melalui yayasan Islam Darul Ihsan. Jadikanlah kami antara hamba-hambamu yang menjaga amanah. Kuatkanlah iman kami agar menjauhi perbuatan khianat. Serta jauhkanlah kami termasuk dalam golongan yang mengabaikan tanggungjawab Dan jauhilah negeri dan negara kami Daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah Serahkanlah tanggungjawab memimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berandaskan syariat. Jadikanlah ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumahmu yang aman mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Allahumma ya dafi'al bala' idfa'anna hadzal waba' wal bala' wal marad. والشدائد والمهن بلطفك يا لطيف انك على كل شيء قدير وبالاجابه جدير. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله. ان الله يامر بالعدل والاحسان. وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبق يعزكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر لا. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah La ilaha illallah Allahumma rabb hadzihi at-tahiyati tamat ta was-salatu al al-maqama al-mahmuuda alladzi wa'adtaka la tuhuribu istaw istaw 'ala tilawu sufuufakum fa inna taswiyat as-saf fi tamami islah lurus dan rapatkan sahur,

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آه بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدي ووجدك عائلا <متحدث> إلى فأغن فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم انا انزلناه في ليله القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها فيها باذن ربهم من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر الله اكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Akbar السلام عليكم ورحمة الله اللهم السلام عليكم ورحمة الله ونعوذ بالله الحمد لله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك عود السلام وحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحمنا انت خير الراحمين اللهم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إنا ومنكم تقبل يا كريم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صَلَّى اللَّهُ عَلَى مُحَمَّد، صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّم، يَا نَبِيِّ سلام عَلَيْهِ